السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي يسر ولا تعسر وتمن بالخير يا فتح وبك نستعين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه الفاتحين بهديهم إلى الحقيقة المجازة أما بعض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرا سمع مقالتي فوعاها ثم أدها كما سمع رب مبلغ او من سامي او كما قال عليه الصلاه والسلام. الي الحمد لله كتابر عددي مكسورات معناه كتابر عددي مكسورات معناه جيتوم كسورات معناه جوتي يا. 473 ke 473 iaitu so, Rasulullah menjadi marah apabila Taurat dibaca di hadapan baginda Di situ ya Taurat membaca di hadapan baginda ya Hadis yang ke-194 bracket 55 iaitu di muka surat 473 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi marah tajuk dia ya, apabila كتاب بسم الله الرحمن الرحيم. أن جابر رضي الله عنه أن عمر نخطاب رضي الله عنه أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم بنسخة من الثورات. فقال يا رسول الله هذه نسخة من الثورات. فسكت فجعل يقرأ وجه الرسول صلى الله عليه وسلم يتغير. فقال أبو بكر سكيلتك سواكل ما ترى بوجه الرسول الله صلى الله عليه وسلم فنظر عمر إلى وجه الرسول صلى الله عليه وسلم فقال أعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي فقال الرسول صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لو بدا لكم موسى فأتبع فاتبعتموه وتركتموني وضللتم أن سواء السبيل, السبيل ولو كان حيا أدرك نبوتي لاتبعني لاتبعني رواه الدارمي سيدنا جابر رضي الله عنه رواية كان bahawa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu telah berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan membawa satu nuskhah iaitu satu satu lembaran ha, nuskhah ni satu lembaran daripada lembaran-lembaran Taurat lalu berkata ya Rasulullah ini adalah satu nuskhah naskhah ataupun satu lembaran daripada lembaran daripada kitab Taurat Lalu baginda diam bila dia tunjuk Nabi SAW Maka Nabi pun diam Sayyidina Umar R.A. mula membaca naskah itu Di dalam keadaan Di dalam keadaan uh, Dalam keadaan Membaca dalam keadaan Wajah Rasulullah bertukar kemarahan Sayyidina Abu Bakar R.A. berkata Semoga Semoga semua saudara perempuanmu kehilanganmu Tidakkah engkau melihat apa yang berlaku kepada wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lalu beliau terus mengucap aku berlindung. Raditu billahi rabba, aku berlindung dengan Allah daripada kemurkaan Allah dan rasulnya. Kami redha. Allah itu sebagai Rabb, Islam itu sebagai agama, Muhammad itu sebagai nabi. Rasulullah SAW alaihi wasallam bersabda demi zat yang nyawaku di tangannya jika Nabi Musa datang kepada kamu lalu kamu mengikutinya dan meninggalkanku pasti kamu semua akan sesat daripada jalan yang lurus jika dan jika Nabi Musa alaihi salam hidup dan dia mendapati zaman nubuahku zaman kenabianku pasti dia dia mengikutiku ha, ini dalam mafhum yang lain lah dulu kata dalam mafhum yang lain lauka Musa hayya ma wasi'ahu illa tibai jika Nabi Musa alaihi hidup maka tidak ada kelonggaran baginya kecuali dia mengikuti guni dengan mafhum yang lain sedikit jadi ini adalah naskah daripada Taurat kenyataan ini dinyatakan dengan tujuan untuk meminta izin bila Sayyidina Umar radhiyallahu anhu membawa naskah daripada Taurat dan ditunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menunjuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata ya Rasulullah ini Taurat. Maksud tujuan beliau ialah boleh ke baca kan kita kata ni Taurat. Jadi so, situasi situasi keadaan di situ, situasi keadaan di situ sudah memahami bertanya itu sebenarnya ialah untuk membaca lembaran yang dibawa tadi. Rasul daripada Rasulullah kitab Taurat itu dibaca di hadapan baginda Boleh tak baca depan Nabi Apabila Nabi diam Maka Syedina Umar mengira bahawa Rasulullah mengizinkannya Jadi Nabi pun diam Syedina Umar tanya Nabi pun diam So Syedina Umar faham kan? Kadang-kadang kan sahabat Dapat memahami Dapat memahami naluri Nabi Mansyak Nabi Dan kadang-kadang oleh kerana khalibnya Untuk melakukan sesuatu pada kebiasaannya tu tak dapat difahami Sebab kita kadang-kadang kita nak buat satu-satu perkara Walaupun kita tahu perkara itu menjadi tegahan Menjadi tegahan Jadi bukan tak tahu Benda ni adalah satu tegahan Tetapi oleh kerana kita tengok perkara tu baik Kita tengok perkara tu baik Maka kita lupa tegahan tadi Sebab kita tertumpu kepada kebaikan Begitulah kadang-kadang satu-satu perintah Satu-satu hukum satu-satu perkara ditegah. Tapi kita kata ah, tak betul ni eh. sebab kita tengok dari sudut lain. Tapi sebenarnya itu adalah satu keputusan. Maka keputusan itu harus diterima walaupun hati kita berat. Sebab apa? Apabila kita bermusywarat, mungkin kita mengutarakan satu satu pendapat yang berbeza daripada kawan-kawan, tetapi setelah diputuskan di dalam musywarat perkara yang tak sama dengan kita. Maka kita harus menerima perkara tersebut. Putusan tersebut walaupun dia tidak sama dengan kita. Sebab apa? Di situ ada kebaikannya setelah kita bermusyarat. Dia kata tidak rugi orang mana istakhara. Mana istakhara. Uh, mana Jadi tidak rugi orang yang beristikharah. Mankhaba khaba. Man manis man, man, ah, tidak rugi orang manis istisharah tidak rugi orang bermusyarat dan tidak menyesal um, orang yang lanadi ma manis manis istikarah maknanya tidak menyesal orang yang beristikarah tadi dan orang yang tidak rugi orang bermusyarat dan tidak menyesal orang yang beristikarah jadi bila kita buat keputusan, okeylah. lah, satu keputusan dibuat, kita akur lah, tapi kadang-kadang tu, dia, kita kan bila kita nak beritahu satu benda yang kita rasa baik, benda tu jadi kita akan keutarakan juga jadi kita terlupa benda-benda yang larangan-larangan tadi jadi Sayyidina Umar SAW, oleh kerana dia tengok bacaan Taurat ni, satu mungkin lah, dalam Taurat tu dan itu adalah perkataan daripada perkataan Allah SWT yang diturunkan kepada Sayyidina Musa SAW Memanglah ada bagusnya Tetapi perkara ni Dah expired <laughs> So expired Nampak bagus lagi ni Dah expired Eh tak boleh lah Bahaya dia tu Sebab dia tulis dah tarikh expired tu So tak boleh pakai dah Ha begitu Maknanya benda ni kita boleh tengok luas so, Jadi apabila Sayyidina Umar Radulullah Anhu Mula membaca Dan Sayyidina Umar tidak melihat kepada Nabi SAW Bila dia memegang Taurat lembaran naskah daripada Taurat dia pun membaca beliau membaca Taurat tadi bila beliau membaca Taurat beliau tidak wajah kepada wajah Nabi setelah bila beliau memulakan bacaan tersebut Nabi dengar Nabi muka Nabi merah padam Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berada di sebelah Rasulullah baginda Sayyidina Abu Bakar melihat keadaan wajah Nabi patut Sayyidina Abu Bakar mengingatkan Sayyidina Umar Lihatlah ke wajah-wajah Nabi. Sebab masa tu dia duduk tengah baca Qur'an, Dia duduk tengah baca daripada Taurat. saya nampak tengok muka Nabi merah padam. Kita faham dah. Sebab Nabi kan orangnya putih. Jadi bila merah, bila nak marah, muka dia merah padam. Dengan keadaan macam nak marah tu. Memang marah. Memang akan urat akan timbul di sini. Urat Nabi akan timbul satu urat. Nabi akan marah. Dalam syama'ah itu tunjuk Nabi akan timbul satu urat kat sini. Bila Nabi nak marah. Ha. Nabi tak mengeluarkan apa-apa Nabi nak marah Jadi mengingatkan lafaz ini Dan saya, saya nak berkata Semoga kamu Semua saudara perempuanmu kehilanganmu Ini terjemah secara lazis Sakilatka Dia kata Sakilatka sawakilu Sakilatka sawakilu Ini lafaz ini Perkataan ini Yang diungkap bukan menunjukkan makna Lafaz sebenarnya Kalau terjemah dia macam itulah Semoga Semoga so, Semua saudara perempuanmu Kehilanganmu Itu satu Dia panggil macam Satu peribahasa lah Satu Satu uh, misal Ataupun satu perkataan yang diucap Tetapi untuk menunjukkan peringatan Dia, dia bukan itu satu peringatan. Eh muka kamu hilang semua ni Sebenarnya itu satu peringatan Ini lafaz yang biasa digunakan Di dalam adab percakapan bahasa Arab Ha, kita kan kita kan ada ada peribahasa peribahasa ha, begitu sekali kan kebiasaan sahabat mereka cepat menyedari kesalahan mereka dan cepat mengakui kesalahan jadi kadang-kadang sahabat itulah keistimewaan beliau mereka semua mereka mereka boleh menerima kesalahan bukan setakat itu mereka sedar apabila diperingatkan akan kesalahan itu dan mereka menyedari dan yang paling specialnya mereka boleh mengaku salah dan mereka boleh akurkan kesalahan tadi kadang-kadang kita kan kadang-kadang satu orang dia bersifat bosi kan dia bosi dia bos dia ketua departemen dan sebagainya kadang-kadang satu satu lontaran lah satu satu pengesyoran yang telah dibuat oleh orang-orang di bawah di bawah jagaan dia kadang-kadang orang yang sifat bos ni dia tak boleh terima tau apa yang dilontarkan atau atau apa yang dicadangkan oleh mereka di bawahnya. So dia masih tegak dengan keputusan dia. Kan sebab itu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bila diberi beri peringatan mereka terus sedar dan mereka terus memperbaiki. Itulah keadaan, itulah perkara yang perlu kita perkara yang perlu kita alami dan perlu kita iaitu kita namakan dia ego. itu ha, itulah ego. Ha. oleh itu Selina Umar terus berhenti dan mengaku kesalahannya meminta kemaafan tidak memberi sebarang keuzuran atau alasan serta meminta untuk dibetulkan melalui ungkapan dan doa beliau. Ha maksudnya bila akur dengan kesalahan tu kedua terus minta maaf. Ha dan tidak eh tak boleh. eh saya buat gini tidak tidak tu bahayanya. Eh tak tak bukan maksud begitu tak, saya tak bermaksud macam tu tak tak ada tak, tak lontarkan lagi ke uzuran tadi terus terima dan terus pula oh, memberi melalui ungkapan untuk dibetulkan meminta untuk dibetulkan melalui ungkapan dan beliau berkata fa nazara umru ila wajhir rasul fa qala billahi min radabillahi wa rasulihi Allahu akbar Jadi orang yang tidak mengakui salah atau menyedari kesalahan tetapi berlagak sebagai tidak bersalah ini disebabkan oleh keegoan yang ada di dalam diri seseorang. So sifat ego kita panggil dia dalam bahasa Arab sifat ananiyah, sifat keakuan. Sifat aku, aku, keakuan ni so kita perlu tinggalkan. Selalu kita dalam bahasa Urdu Kambing kan dia bunyi me me. Kambing kan dia mengebek me me me. Me dalam bahasa Urdu saya. Me tu saya, saya, saya. Saya kata kambing ni duk kata saya, saya. Hmm, pernah semelih baru ya <laughs> Kalau orang duk kata Mem, me. Akulah Sayalah Tak ada saya tak boleh jadi ni Sayalah Oh begini begini begini. Hmm, orang sembelih, semeleh baru tahu. Ah <guluh> macam kambing tadi kena semeleh. Abilah memeh dia tu. Maksudnya kita sembelih ego kita. Kita bukan semeleh sembelih orang tu. Maknanya kita menyembelih ke egoan kita dan sifat ananiah kita. Apabila Nabi marah maka Allah juga murka. Sebab apa? Berlindung dengan kemurkaan Allah dan kemurkaan Rasul. Sebab bila nak satu perkara yang menyebabkan malahnya Nabi dengan di situ menyebabkan kemarahan Allah Taala. Jika Allah murka maka tidak adakah jalan yang lain lagi untuk kita berlindung? Bila kita dah berlindung, bila Allah dah tak suka, nak cari mana lagi selain daripada Allah yang boleh kita berlindung dengannya? Oleh itu apabila melakukan kesalahan kita terus meminta kemaafan terhadap kesalahan itu ha, ni yang nak kejam mata ni sikit ah maafkan ha, begitu kita oleh itu apabila melakukan kesalahan kita terus meminta kemaafan terhadap kesalahan itu dalam memohon kemaafan juga kita tidak melewatkannya ah, tak apalah biar dulu lah tak apalah, nanti kata-kata aja kita minta maaf lah tak kita minta maaf ha, begitu dan tidak menyatakan keuzuran kenapa salah oh, kita kan Minta maaf Ustaz Salah Kenapa salah? Ustaz Minta maaf Tak ada uzo Saya tak ada uzo Saya tak ada reason Uzo tu reason lah Saya tak ada reason Untuk menyatakan Saya minta maaf je. ha, Jadi kalau Sebenarnya kira -kira kita maaf Minta maaf tu kan Minta maaf kan Dia dah buat salah apa semua tu Mari minta maaf Itu sifat manusia Khususnya orang Malaysia bila orang minta maaf dia tak boleh tahu dia, dia tak boleh duduk tau dia tak boleh duduk dia dia akan maaf walaupun musuh yang begitu nyata tapi minta maaf hmm, boleh boleh bagi maaf beka berpuluh-puluh tahun boleh bagi maaf lagi ha, ha, ha. sebab itu sifat manusia dan itulah sifat Allah Subhanahu taala Maha pemaaf Allahuakbar hadis yang ke 195 bracket 56 Quran dan hadis boleh memansuhkan satu sama lain Quran dan hadis Maksudnya Ada Al-Quran Boleh memansuhkan Al-Quran Al-Quran boleh memansuhkan hadis Hadis boleh memansuhkan hadis Cuma satu saja Adakah hadis boleh memansuhkan Al-Quran Haa nah, begitu Bismillahirrahmanirrahim Wa anhu wa anjabirin radiyallahu anhu Qala Rasulullah SAW Kalami la yansahu al-kalam Allah wa kalam Allah yansahu kalami wa wa kalam Allah yansahu ba'dahu ba'dhan Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda perkataanku tidak boleh memansuhkan kalam Allah kalam Allah boleh memansuhkan kalamku kalam Allah boleh memansuhkan kalam Nabi iaitu hadis dan kalam Allah boleh memansuhkan kalamnya uh, mana Kalam Allah Quran boleh memansuhkan Al-Quran yang lain Dalam hadis ini disebut tiga perkara Ada sebahagian orang menafikan pemansuhan Al-Quran Mana tiga perkara sebagaimana kita kata Kalau secara umumnya mereka mengatakan jika ada kalam Allah yang memansuhkan, maka ia menunjukkan bahawa kalam Allah itu tidak telah dimansuhkan dan itu tidak betul. Ada satu lagi dua. Ada dua keadaan. Satu keadaan di sini maknanya kalamullah boleh dimansuhkan. Boleh dimansuhkan. Satu kan, salamullah boleh dimansuhkan oleh kalamullah yang lain secara lafzi. Dan kalamullah tidak boleh dimansuhkan oleh hadis. Tadi situ perbahasan. Ada perbahasan. Tapi satu lagi pendapat yang mengatakan secara umum kalamullah ni dia tak boleh dimansuhkan oleh apa-apa pun. -apa. Maksudnya kalam Allah tak boleh memansuhkan kalam Allah yang lain. Hukum di dalam Al-Quran, hukum di dalam perintah Allah di dalam Al-Quran tidak boleh dimansuhkan oleh mana-mana ayat yang lain. Kenapa? Maknanya dalam Al-Quran, hukum dalam Al-Quran tu tak boleh dimansuhkan oleh mana-mana ayat yang lain. Ini secara umum. Pendapat ini secara umum. Ada mereka yang mengatakan demikian. So perkataan tu mesti ada reason, mesti ada sebab mengapa dia mengatakan mengapa pendapat ini mengatakan bahawa Al Quran itu tidak boleh dimansuhkan oleh mana-mana ayat yang lain, ayat-ayat latest tidak boleh memansuhkan ayat-ayat yang terdahulu. Kenapa? Reason dia. Jadi reason dia ialah ia menunjukkan bahawa kalau Allah yang telah dimansuhkan itu tak betullah, tak betullah. Kenapa tak betul? Belum ni betul Lepas tu jadi tak betul Mana boleh kalam Allah tu tak betul Jadi sebelum ni buat hukum tak betul Lepas tu Lepas tu baru beritahu hukum yang betul Tak boleh salah lah Jadi kita menjawab Ulama menjawab Ada satu perkara yang telah diputuskan Untuk suatu tempoh tertentu Dan setelah berakhirnya tempoh tersebut Maka hukumnya akan mansuh Ada perkara Benda-benda yang di dunia ini Dia buat Dia telah dia telah tetapkan dah Perkara ni dengan tempoh-tempoh tertentu Tadilah kita kata expired date Ini benda dunia bukan Al-Quran lah Benda-benda dunia ni ada tempoh-tempoh tertentu Setelah tempoh itu berakhir Walaupun Dia masih baik Tetapi tak boleh digunakan lagi Sebab dia telah diberi Satu tempoh Dia telah diberi satu tempoh Dan setelah tempoh itu tamat Maka perkara itu tak boleh digunakan lagi lah Kamu hendaklah Mengipas Contohnya, dia Jika jika seorang tuan menyuruh pekerjanya mengipasnya dengan berkata Kamu hendaklah mengipas saya setiap hari Eh kamu kena kipas saya Sebab perintah tu pun umum Eh kamu kena kipas saya sepanjang hari Setiap hari Ini bukan bermakna Musim sejuk juga perlu dikipaskan Mungkin sejuk juga tuan diminta untuk uh, Ini bukan bermakna pada musim sejuk juga tuan itu diminta untuk dikipaskan. Bukan maksudnya eh kamu kena kipas hari setiap hari. Maksudnya situation masa tu. Kipas tu sebab musim panas. Kalau musim sejuk tak perlu kipas pun. Bila keadaan tu berlaku musim sejuk tak perlu kipas pun walaupun perkataan itu dikatakan setiap hari. Boleh faham? Jadi bila musim sejuk datang Maka kena kipas kan? Eh, tak boleh. Tak perlu kipas dah. Datuk tu tak nak kipas dah. Sebab musim sejuk apa kipas lagi. Menyusahkan dia lagi. Jadi hukum tadi hanya diberikan perintah pada musim panas sahaja. Nasih dan mansuh. Kita kata hukum yang nasih. Yang masih diguna pakai. Mansuh yang mana tidak lagi digunakan. Itu pada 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 aktibar insan bagi kita adanya nasikh adanya mansukh sebab apa Allah Subhanahu wa taala dia bila khitab memberi perintah dan hukum maka perintah dan hukum tadi dia melihat kepada orang yang nak disampaikan kepada orang yang berada di hadapan dan berada mana dia akan letak letak uh, letak perkara uh, letak itu ialah pada orang yang nak menerima hukum jadi aktiflah sebab kita katakan laulal i'tibarat laulatul hikmah jika tidak ada sudut pantangan maka terbatallah hikmah tadi. Jadi pada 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 insan tu hukum ni hukum ni dah mansuh dan hukum ni masih lagi nasir. bukan pada sudut pada i'tibarullah Allah telah tentukan sebahagian hukum untuk waktu tertentu seperti ayat qiblat. Jadi bagi Allah tidak macam kita katalah Bagi kita ada tiga zaman Lepas, sedang dan akan Tapi bagi Allah Bagi iktibar Allah Di depan Allah SWT Waktu itu Ialah hanya sedang Sedang berlaku Bermula Allah cipta dunia Sampai hari kiamat Sedang berlaku Bagi kita tiga zaman Bagi Allah sedang Semua itu sedang berlaku Bukan setakat sedang Tapi hadir Tapi semuanya itu ha, Hadir Boleh faham ya? Ha, begitu Jadi Jadi <coughs> macam ayat tahwilu kiblah macam ayat tahwilu kiblah ayat macam mana untuk pindah kiblat bagi kita bagi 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 sahabat benda tu barulah benda tu ada nasikh lah dulu menghadap ke ke, ke Baitul Muqaddis setelah diperintahkan dalam sembahyang pula kena ubah pula menghadap kiblat ke Kaabah jadi adanya hukum nasikh dan adanya hukum mansukh Sewaktu Nabi berada di Mekah nabi menunaikan solat dengan mengadap ke Baitullah dan Baitul Mukaddis bahkan di dalam Kaabah tu dia ada satu dia ada satu pintu dipanggil uh, Babul Quds Babul Quds maknanya bab quds quds tu maksudnya ialah uh, iaitu Palestin ha uh, baik itulah uh, apa tu uh, Babul Quds uh, Baitullah iaitu Baitul Mukaddis Quds tu ialah Baitul Mukaddis jadi masa duduk di Mekah Hala tuju uh, solat Seperti hala, uh, hala tuju solat perintah dia Ialah kepada Baitul Muqaddis Tapi oleh kerana di Kaabah tu salah satu salah satu pintu tu Ialah Faitu Baitul Quds Jadi tak nampaklah. Selari lah ha, Selari kita kata Kebetulan di Mekah tu kiblat tu kiblat Baitul Muqaddis Dan kiblat Kaabah tu selari jadi sebenarnya hukum ke Baitul Maqadis ha, Perkataan selari tadi bukan bertentangan Jadi kiblat di Sumasa di Mekah kiblatnya selari dengan Baitul Baitul Maqadis Ada pintu di haram yang dinamakan Babul Quds Kerana arahnya adalah se mengarah ke Baitul Maqadis Iaitu selari lah Apabila tiba di Madinah, arah Baitullah dan Baitul Muqaddis pada dua arah yang berbeza tak selari lagi dah maka nabi telah mengadap ke Baitul Muqaddis sehingga hukum mengarahkan ke kiblat maksud masa di masa di Madinah kena masa perintah tu Baitul Muqaddis maka nabi pun Baitul Muqadis lah. tidak ke arah ke kiblat ke Baitul Baitullah nabi telah mengadak ke Baitul Muqaddis sehingga hukum mengarahkan kiblat ke arah Baitullah diperintahkan dalam ilmu Allah dalam pengetahuan Allah dalam takdirlah iaitu pengetahuan Allah Allah telah mengetahui bahawa perintah ini akan dimansuhkan bagi Allah Allah tahu dah bila perintah ni nak dimansuhkan bagi kita mana kita tahu sebab bagi Allah tu sama sahaja semua lepas sedang dan berlaku semua sedang dan ha, hadir bagi Allah itu dalam pengetahuannya bila berlaku, bagaimana ia berlaku dan sebagainya. Pemansuhan ini ialah daripada pandangan insan. Jadi dia kata kita kata mana pula boleh. Quran tu lemah lah. Quran tu tak betul lah. Sebelum ni, belum ni, sekarang dah betul. Sekarang ni dah berubah. Jadi sebelum ni kita buat benda tak betul. Tak benda tu dalam pengetahuan Allah. Allah tahu setakat mana benda tu nak dibuat. Ha, begitu. Quran juga boleh memansuhkan ayat Uh, Quran boleh memansuhkan ayat-ayat yang lain Ini secara ittifak lah Secara sepakat Quran boleh hukumkan uh, Quran boleh mansuhkan hukum-hukum Quran yang lain Contohnya dalam ayat Musabarah Sebelum ni jika satu lawan sepuluh pun masih tidak boleh berundur daripada berperang Maksudnya perintah pertama orang Islam ni Seratus lawan sedua, seribu kalau 100 seratus lawan seribu, sepuluh, satu lawan sepuluh lah. Sebab satu ni sebab sepuluh lah. Walaupun pada masa tu orang Islam bertempur dengan satu orang, satu orang bertempur dengan sepuluh. Masa tu perintah tak boleh lari. Tak boleh lari, tak boleh berkundur. Kena lawan juga. Kalau kita lari dikira, lari daripada pertempuran. Sehingga direngan. Khafaf Allah. Sehingga Allah ringankan hukum tersebut dibenar tidak dibenar berundur jika nisbah musuh dua lawan satu maksudnya sekarang khaffaf Allah al-an khaffaf Allah telah memudahkan hukum dan meringankan hukum iaitu Allah kata 100 boleh lawan dengan 200 maksudnya satu nisbah dua ah ha, begitu sehingga diringankan hukum boleh dibenarkan berundur jika nisbah musuh itu ialah satu lawan dua dan jika lebih dibenarkan, dan jika boleh lebih dibenarkan untuk berundur, jika musuh tu lebih boleh berundur. Ayat ini datang kemudian dinamakan ayat nasikh. Ayat-ayat yang datang kemudian yang latest kita namakan nasikh dan ayat-ayat yang terdahulu maka kita namakan ayat itu setelah mansuh. Okey. Hadis boleh memansuhkan hadis. Hadis boleh memansuhkan hukum hadis. Ha, ini juga secara istifak Ini secara sepakat Seperti hadis Melarang menziarahi kubur Kemudian benarkan ha, Jangan tazuruha Maka ziarahlah kubur Mula Nabi larang dari ziarah kubur Lepas tu Nabi membenarkannya Nanti kita akan bahas sebab tu Quran juga boleh memasukkan hadis Dan Quran juga boleh memasukkan hukum di dalam hadis Misalnya hukum peralihan kiblat. Quran juga boleh memasukkan ahadis Misalnya hukum peralihan kiblat. Ikhtilaf di sini Peralihan kiblat tadi lah Hukum perintah Hukum mula-mula tu daripada hadis lah Allah Ta'ala perintahkan dalam hadis Melalui hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Lepas tu daripada Al-Quran Dan cuma menjadi perselisihan pendapat di sini ialah Adakah hadis boleh memansuhkan Al-Quran? Boleh tak? Sebab dalam riwayat ni la yansahu kalami la yansahu kalam Allah hadis aku tak boleh mansuhkan hukum dalam al-Quran secara lafzi tapi masih lagi ada perbahasan masih lagi ada perbahasan sebab kita sebab tu satu-satu hukum tu kita tak tengok secara lafaz kita tengok dari segi makna dari segi isyarah dari segi dalalah dari segi iqtidad sebab pengambilan hukum tadi bukan hanya tertera kepada lafaz-lafaz hadis sahaja tapi kalau lafaz beza tapi isyarat dia lain kita ambil atas isyarat itu dipanggil ibaratun nas isyaratun nas dalalatun nas iqtidaun nas itu nama nama yang lainlah jadi Quran jadi ikhtilafnya di sini adakah hadis boleh memasukkan hukum di dalam al-Quran Imam Malik tidak mengharuskannya Imam Abu Hanifah mengharuskannya Dan Imam Syafi'i ada dua pendapat Imam Malik kata tak boleh Quran tak boleh dimansuhkan Hadis tak boleh memansuhkan hukum dalam Al-Quran Imam Abu Hanifah kata boleh Mengharuskannya Boleh Dan Imam Syafi'i berpandang dua kaul. Qawl. Satu Qawli Qadim Dan satu Qawli Jadid Qawli Qadim di Iraq dan Qawli Jadid Ialah di Mesir ha, Qawli Qadim Ya, dan qawli qawli jadid tu qawli bila Imam Muhammad Syafi'i berada di Ma, Ma, Mesir lah ha, dulu berada di Iraq sebab kan situasi yang berbeza hukum yang berbeza itu pendapat Imam Imam Ma, Imam Syafi'i ada dua qaul kita panggil dia qawli qadim semasa di Iraq dan qawli jadid semasa di Mekah semasa di Mesir dan Imam Syafi'i meninggal di Mesir dalil yang mengharuskannya dalil yang mengatakan dalil yang mengatakan hadis boleh memansuhkan al-Quran. Boleh memansuhkan hukum dalam al-Quran. Dalil dia. Kutiba alaikum kutiba alaikum idha hadara ahadukum al-maut in taraka khairan al-wasiyyatu lil wal-aqrabin bil-ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqi. Ni ayat ni mengatakan apa? Kamu diwajibkan, difartukan apabila seorang daripada kamu nak mati dah, hampir nak mati dah, berada dalam keadaan sakit yang mana sakit tu tak ada harapan nak sembuh lah kita kata. Jika ia ada meninggalkan harta, jika orang yang nak mati tu dia ada harta, hendaklah dia membuat waksiat kepada ibu bapa daun kaum kerabatnya dengan cara yang baik. Dia suruh buat waksiat menurut peraturan agama sebagai satu kewajipan atas orang-orang yang bertakwa. Dalam ayat ni mengatakan wasiat itu wajib. Maknanya dia kena wajib buat wasiat. Kepada siapa? Ibu bapanya. Kalau kita tengok dalam perintah lain, ibu bapa ni dia panggil ada golongan dalam menerima harta. Golongan yang menerima harta dia panggil dua. Bila mayat meninggal Ada orang yang dipanggil Zawil Furud Orang yang mana sudah mempunyai bahagian-bahagian Dan tertentu Zawil Arham ni dia tak ada bahagian Dia tak ada bahagian Tapi Zawil Furud ni dan Aswabah Aswabah ni orang yang boleh membolot harta Secara keseluruhan Daripada harta-harta lebihan Kalau tak ada Zawil Furud Aswabah Maksud harta pembahagian tu mungkin ada balance So balance tu nak buat macam mana Itu kita kena belajar faraid lah Dia ada khusus buat faraid ni Khair Sekarang senang dah nak belajar faraid Sebab dia segala Dia dah masuk semua Dia dah program semua dah Kita beritahu berapa orang Berapa orang mati ni Berapa dia program dah Dia akan jawab Lalu dah berapa orang Berapa berapa, berapa dia bagikan Dulu kita belajar secara manual So manual ni penting jugalah Belajar secara manual ni adalah Pentinglah juga belajar manual ni Ha, belajar manual ni penting Sebab bila tak adalah program dah rosak Kena pakai manual juga Habis itu Tak lain lagi dah Pernah pakai manual juga Jadi Ni ayat ni kata Waksiat tu wajib Ayat ini menunjukkan bahawa Waksiat itu wajib Manakala hadis pula Mengatakan La wasiyata lil waris Hadis kata tidak boleh wasiat kepada waris sebab waris ni dia sudah ada bahagian masing-masing maka tidak perlu lagi membuat wasiat hibah lain buat wasiat lain wasiat ni dia di dalam satu per tiga lah Waksiat ni dia dalam satu per tiga Bila satu orang tu nak mati Dia dia boleh mewaksiatkan harta dia Hanya satu per tiga lagi Dua per tiga lagi untuk waris Jadi Nabi mengatakan La wasiyata lil waris Waris tidak boleh diwaksiatkan Waris tu tak boleh waksiat Sebab dia dah ada bahagian masing-masing jadi hukum Al-Quran telah dimansuhkan oleh hadis ini Waris ini termasuk eh, Ashabul Furud Sebab waris ini dia panggil, kita panggil dia Ashabul Furud Furud ni orang yang mana sudah ada bahagiannya Di dalam pusaka Di sini terdapat persoalan Menyatakan bahawa hukum waksiat di atas telah dimansuhkan Melalui Al-Quran Yang berikut bukan Ahadis Tapi dia kata tak yusikum Allah fi awladikum. Allah telah mewasiatkan untuk anak-anak kamu. Dia kata, ada, ada orang jawab balik, tak. Ada orang mengatakan, ada golongan, ada pendapat mengatakan, tak. Wasiat ni tak dimasukkan oleh hadis tadi. Wasiat ni dimasukkan oleh ayat ini. Jawabnya ialah, Penetapan untuk waris daripada ayat. Penetapan, penetapan untuk waris tu daripada ayat daripada hukum penempatan untuk waris tadi daripada ayat tapi hadis telah memansuhkan hukum tadi dan Quran kata ni berapa berapa atas dasar ini dikatakan bahawa hadis boleh memansuhkan al-Quran tengok eh jawapannya penetapan untuk waris kita sebab kita ambil hukum asal kita ambil hukum asal bukan kita ambil uh, pemansuhan tadi disebabkan oleh perintah ini yusukumullahu fi auladikum jadi Allah mewasiatkan untuk anak-anak kamu. Allah perintahkan, Allah perintahkan ini supaya kita ni wasiatkan pada anak-anak kita. Ha, maknanya oh, hukum wasiat tadi. Ha, jadi la wasiyata lil waris. Jadi perintahkan macam tu. Jadi jawapannya penetapan untuk waris dalam ayat penetapan sebab ayat untuk bahagian-bahagian ditetapkan dalam Al-Quran. Tetapi hadis telah memansuhkan hukum penetapan tadi Atas dasar ini Dikatakan bahawa hadis telah memansuhkan Al-Quran Dari sudut tu kita tengok Oleh itu percanggahan antara perkara ini uh, Oleh itu ada percanggahan antara perkara ini dan hadis di atas Di sini maksudnya alfaz hadis Tidak boleh memansuhkan alfaz Al-Quran Tapi hukumnya dibenarkan Alfaz hadis tu lafaz lafaz hadis tak boleh mansuhkan lafaz al-Quran tetapi hadis tu boleh memansuhkan hukum kita kata hu, hukum boleh mansuhkan hukum bukan memansuhkan lafaz Al Quran tapi boleh memansuhkan hukum jadi dalam al-Quran kan ada ada lah hadis-hadis dalam al-Quran kan ada hukum ada hukum-hukum yang telah mansuh ada ada hukum Ayat tak mansuh Hukum dia mansuh Ada tu ayat tu mansuh terus Tak ada dah dalam Quran Sebelum ni ada Lepas tu mansuh terus Misalnya Al-Syaykhu Wal-Syaykhutu Iza zanaya farjamuhuma Sekarang tak ada dah Tak ada dah lafaz itu dalam Al-Quran Al-Syaykhu Wal-Syaykhutu Bila lelaki yang sudah berkahwin dan bila wanita yang sudah berkahwin, apabila mereka berzina, maka fa iza zanaya farjamuhuma maka hendaklah hukumnya bila sabit kesalahan ialah direjam mereka itu di, dikenakan hukum rejam sampai mati jadi ayat tu bacaan dia di segi talafus dia tak ada dah maksudnya dia dah mansuh dah di segi bacaan dah mansuh dah tapi hukum ada lagi hukum ada lagi ha, jadi ada dalam al-Quran tu ayat dia talafus, iaitu lafaz dah mansuh hukum ada ada tu hukum hukum dah mansuh tapi masih lagi ada lafaz masih lagi ada lafaz jadi maksud dalam ni hadis itu boleh memansuhkan al-Quran iaitu hadis tadi boleh memansuhkan hukum bukan memansuhkan ayat lafaz lafaz al-Quran ha, boleh fahamlah tu sebab itu pendapat mengatakan begitu. Jadi ada jadi sebenarnya ikhtilaf tu di segi lafzi jugalah. Ha, uh, ikhtilaf tadi adalah di atas dasar lafaz sahaja, bukan dari segi mak, makna. Ha, tak boleh kata tak boleh tu maksudnya tak boleh memansuhkan lafaz. Uh, memansuhkan lafaz kawin kontrak tak boleh. Pada asalnya kawin kontrak tu dibenarkan. Ha, uh, Hukum ni sementara sahaja Kawin kontrak Kawin uh, muta'ah ni Di zaman Rasulullah berlakunya kawin muta'ah Tapi hukum tu telah dimansuhkan Jadi orang kata Orang kata jadi syiah menggunakan Bahawa kawin kontrak ni boleh Sebab di zaman Nabi dalam peristiwa Dalam satu peperangan Nabi membenarkan perintah tadi Jadi kawin kontrak Jadi panggil kawin kontrak lah Maksudnya, kawin muta'ah ni. Kawin muta'ah. Cuma syiah masih lagi memakai hukum tersebut. Syiah masih lagi memakai hukum tersebut. Ha, tak boleh. Salahlah. Hukum tu tak boleh. Sebab hukum tu dah dimansuhkan. Walaupun ada dalam hadis, tapi hukum tu telah mansuh. Ha, perintah tadi, kawin kontrak tadi, telah mansuh hukumnya. Cuma yang pakainya syiah ajalah yang membenarkannya dan semua mazhab lain dalam Islam dalam dalam mazhab eh, tak semua lah tak kira empat-empat mazhab mutabar semua tak boleh cuma syiah saja memakai hukum ni boleh dan adalah orang yang segelintir yang yang mana sekongkol walaupun dia dikatakan sunnah wa juga tapi dia dia bersama dengan pendapat tersebut sebab atas dasar dan sufi jelah ha, begitu ada pendapat mengatakan hadis ini ialah hadis doa, eh, maka hadis ini tidak boleh digunakan dalam pensabitan hukum. Ada, ada pendapat mengatakan hadis ni la wasiyata lil waris ni hadis ni adalah daif eh bagi mereka ayat ada ada ayat yang alfaznya masih baki tapi hukumnya telah dimansuhkan jawapan kedua kalam ni maksudnya ialah pendapat Rasulullah akan nabi katakan jika ada pendapatku ra'yi Kalam ini maksudnya ra'yi Bukannya hadis Maka pendapat ini tidak boleh memaksuhkan Al-Quran Ada juga pendapat Kita mengeluarkan pendapat juga Yang menyatakan hadis ini hadis da'i Tapi kita tak kata hadis ini bukan hadis da'i Sebab di dalam riwayat yang lain Ia menjadi sahih Dalam satu-satu riwayat dia da'i Tapi dalam satu-satu riwayat Dia oleh kerana rawi tadi sebab itu kita kata da'ih ni Hadis da'ih ni hadis lemah Tak Yang, yang da'ih yang menyebabkan dan hadis tu disebabkan rawi tadi kalau kita tengok turuk lain rawi dia kuat maka hadis tu hadis tu dia menjadi hadis yang kuat okey wa anan ibn umar hadis 196 sama level hukum dia wa, an wa an anan ibn umar wa ibn umar radhiyallahu anhu qala qala rasul sallallahu alaihi wasallam inna ahadithana yansahuba adha ba'dan kanaskhul qur'an sedina ibnu umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya hadis-hadisku sebahagiannya boleh memasukkan sebahagian yang lain seperti penasihan al-Quran. Penasihan al-Quran, apa maksudnya penasehan penasihan al-Quran? Di sini ada dua kemungkinan. Nasakh ialah masdar yang mudhaaf yang diidafatkan kepada fa'il dan maf'ul. <laughs> ha, ini di segi konsep Nahu Sebab tu dia kadang-kadang konsep Nahu ni dia ada grammar dia Dia ada grammar dia konsep Nau di Yang di Yang idofat tu yang kita jadikan dia Mudhaf dan mula'ilah ada Perkataan apa tadi Ghulamu zaidin Ghulamu zaidin Zaid Ghulamu zaidin Zaid ni hamba kepada Hamba kepada Zaid Ghulamu zaidin Hamba kepada Zaid Ghulamu zaidin Ghulam hamba kepada Zaid atau pada Zaid sebab mudah mudawilah terjemah dia pada atau daripada hamba kepada Zaid gulamu Zaidin gulamu Zaidin ataupun uh, gulamu Zaidin jadi itu idafat dia tadi mudaf ilaih dia tadi kita boleh dikatakan sama ada kepada fa'ilnya atau kepada maf'ulnya. Okey. Jika idhafa itu kepada fa'il, fa'il al-Quran maka maknanya begini. Perkataan dia a yan-sakhu ba'daha ba'dan, kenaskhil Quran, kanaskhu ahadis boleh memansuhkan hadis yang lain seperti mana hadis boleh memansuhkan seperti mana pemansuhan al-Quran dia nasakh ni dia nasakh ni dia masdar bila masdar dia beramal sebagaimana fa'ilnya beramal fa'il dia memerlukan fa'il ha, bila perbuatan dia memerlukan subjek fa'ilnya pelakunya jadi nasakh ni dia nasakha nasakha ni fa'il yang nasakha fa'il telah memansuhkan kalau an-nasakhu pemansuhan ha, dia fa'il dia masdar Maksud ni kita pe an ke an me an ha gitu. Berdiri. Um, pe an me an kedudukan itu masdariah. Kita jadikan sesuatu benda tadi dalam bentuk masdariah. Uh, hukum uh, uh al -ma. jadi kita jadikan dia dengan menetapkan hukumiyah. Uh, hukum, hukum tu perintah. Hukumiyah penghukuman. Penghukuman hukumiyah ada kalau kadang-kadang kadang-kadang kalau dia ismi jamik kalau dia ismi jamik kalau kita nak jadikan ism jamik itu sebagai masdar kita letak ya dan ta di belakang kalau dia fa'il maka dia ada hukum dia adalah kata dasar yang tertentu daraba yadribu darban darban tu ialah kata kata dasar iaitu masdar bagi daraba yadribu daraba tu fa'il madhi wa yadribu tu fa'il maf'ul fa'il mudhari maka darban itu adalah Masdar dia. Benda kharaja ya khuruju. Dia tak jadi kharjan. Masdar dia khurujan. Kharaja ya khuruju. Kharaja ya khuruju. Kalau kita tengok darban. Semua faalan darban lah. Kalau kharaja ya khuruju. Kharaja ya khuruju. Kharjan bukan. Kharjan bukan masdar. Kharaja ya khurujan. Kharaja ya khuruju. Khurujan. Ja'a ya ji'u majian. <laughs> Dia masih dalam masjid yang berbeza je. Benda ni kita belajar sorah dan nahu lah. Jadi kita katakan perkataan kena Ka sekil Quran. Jadi kalau kita kita fa'ilkan, kita idafak kepada fa'il Quran. Kena sekil Quran, kena sekil Quranil Quran, kena sekil Quranil Quran. Nasakh ni, tengoklah perkataan nasakh. Kan nasakhil Quran kanas Quran. Kita tengok dalam riwayat hadis tu kanas Quran. Saya saya nak terangkan sikit biarlah faham tak faham tak ada. Kanas Quran. Nas an nas al Quran. Sepatutnya di situ ada fa'il dia di situ. Dia mesti ada fa'il. Faham Maksudnya naskhil-naskhil Quran. Al Quran itu mudhaf ilai. Sebenarnya dia fa'il idafat. Dia fa'il kepada nasakh. Jadi pemansuh al-Quran al terhadap Al-Quran Seperti pem, Ataupun Khanaskhil Quran Maful dia hadis Uh, mudaf ilaih tu Al-Quran mudaf Al ilaih Al Tetapi dia menjadi fa'il Kepada nasakh oh, Boleh faham ke tak faham Tak tahu lah tuan Jadi saya nak bagi faham so, Itulah Ulama boleh faham benda ni orang awam tak boleh faham kita bawa ibarat apa naskhil al-Quranil Quran naskhil quranil hadis apa boleh ha, jadi dua-dua boleh jadi kan pem, seperti pemansuhan Quran terhadap al-Quran pemansuhan Quran pada al-Quran mana Quran boleh mansuhkan Quran pemansuhan Quran pemansuhan Quran pada hadis maknanya Quran boleh mansuhkan hadis pemansuhan Quran akan Al-Quran atau Pemansuhan Quran akan hadis. Akanlah kita terjemahkan. Akan sebab nak menunjukkan. Maf'ul. Sebab nak menunjukkan perkara itu adalah maf'ul. Jika idafaknya kepada maf'ul. Bihi. Seperti. Kenas hadis. hadisi. Sekarang dia. Nas, idafak dia kepada hadis pula. Kenas hadis Al-Quran. Kenas hadis Al-Hadis. Uh, jadi, pemansuhan hadis akan Al-Quran Atau pemansuhan hadis akan hadis Nasih akan memansuhkan Nasih akan menasahkan Nasih akan menasahkan Apabila ia kemudian Maka yang melakukan nasakh Maka perlu diketahui Takdim dan tak akhirnya Ah uh, Ustaz Zaki, ayat dah nang selalu. Jadi maknanya kita kena tahulah Asbabun nuzul Quran tadi, manakah ayat yang mana ayat makiyah, mana ayat madaniyah, mana mana ayat yang terdahulu mana ayat yang terkemudian mana ayat takdim mana ayat uh, takdim mana ayat terakhir so dia kena tengok asbabun nuzul kena tengok sebab-sebab hukum bila al-Quran ni hukum dia kena tengok makiyah ke ayat madaniyah ke so dia kena tengok semua dari sudut-sudut bukan hanya ambil lafaz tu jadi je tak ini bukan kerja orang biasa ini kerja ulama-ulama sebab itu muda jangan lupa ha? perlu kita ikut ulama ha, perlu kita ikut ulama okey kita boleh pergi lagi ada ha? satu, satu hadis yang terakhir lah satu hadis yang terakhir insyaallah malam ni kita mulakan kita bersolat lah mungkin ha, okay, insyaallah jangan mensia-siakan perintah 100 hadis 197 jangan mensia-siakan perintah ha, pening dia pening juga Ya dia, dia kena tengok juga Sebab eh, Memang macam tu lah Dia kena Nahu ni memang Kita Kita belajar kita Nahu Kita belajar kita Nahu Eh satu Nahu cukup ah eh? Tak, kita belajar kita Nahu Dia tertib Tertib Dia bandi lain Tertib Tertib Arab lain Tapi maksud dia sama je Tapi cara pembelajaran Sebab uh, kita Arab ditulis untuk orang Arab, -Arab kita nahu untuk Okey. Saja je sebut muda tu sebab uh, sayang lah. Bukan sayang ke muda. Seorang semua sayang. Tapi kadang-kadang kan ha, mudah nama yang mudah disebut. <tawa> Begitu. Kan? Jangan mensia-siakan perintah. Wa'an Abi <pengkiri> Sa'ad Labata Wa'an Abi Sa'ad Labata Al-Khushayniji radhiyallahu anhu Qal Qala Rasulullah SAW Inna Allah Faradha Faraid Fala tu وحرم حرمات فلا تَنْتَهِقُوهَا وحد الحدود فلا تعتدوها وسقط أَنْ اشياء من غير نسيان فلا تبحثوا عنها رواه الاحاديث الثلاثه الدارقطني سيدنا ابو سلامه ابو ثعلبه ابو ثعلبه الخشيني الخشيني رضي الله عنهم روايات كان bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah telah memfardukan perkara-perkara yang fardu maka janganlah kamu mensia-siakannya Allah Taala fardukan banyak perkefarduan kefarduannya boleh tunjuk juga Allah Taala fardukan faraid faraid ni kefarduan kefarduan banyak kefarduan kefarduan lain lagi banyak fardu-fardu yang lain lagi jangan kamu sia-siakan benda yang fardu dan wajib tadi Allah telah mengharamkan perkara yang haram Maka janganlah kamu melanggar batasannya Bodoh, haram ni bodoh dah Jangan langgar batasan dia Perkara Allah telah menetapkan hukumnya Maka jangan kamu melampauinya Allah dah tetap dah satu hukum Jangan kita jangan kita langgar hukum tadi Allah tidak menyebut beberapa perkara Ada benda yang mana Allah tak beritahu hukum dia Dia, dia tak sebut hukum-hukum Yang bukanlah kerana tu lupa sebab Allah tak sebut tu... Sebab bukan Allah terlupa... Tak... akan Allah terlupa... Wah... Ya Subillah... Kita sabitkan... Sifat yang lemah itu... Kepada Allah... Tak... Allah tu dia... Dia tak tinggal hukum tu... Bukan dia sebab terlupa... Maka jangan kamu berbahas... Dengan benda yang Allah tak suruh kita bahas... Jangan kita bahas... Hadis ni... Tiga-tiga hadis ni... Iaitu hadis... Nasrha al Quran... Hadis Ibn Umar... Hadis Abu Sa'labah... Sa dan hadis dua... Hadis Ibn Umar tadi dan hadis, satu hadis Sa'labah. Lepas tu dia kata tiga-tiga hadis ni diriwayatkan oleh Imam Baihaqi rahmatullah alaih. Ada tiga cara seorang itu boleh mensia-siakan perintah. Macam mana? Macam mana pengsia-siaan perintah? Sia-sia dari sudut keseluruhan, sia-sia sebahagian. Dia dua. Mensia-siakan itu dari sudut keseluruhan dan mensia-siakan juga mensia-siakan juga kalau dari sudut dari sudut separuh Buat juga tapi separuh Sebab tu kita kata ada tiga cara Yang mana seorang itu Mensia-siakan perintah Pertama meninggalkan terus perintah Tak buat tu Memang dia sia-sia lah Dia tak buat tu perintah Kedua melakukan perintah Tetapi Tidak sebagaimana diperintah Atau tidak menyempurnakan rukun dan syarat Yang telah ditetapkan Ha, buat tapi tak ikut syarat buat tak ikut tak ikut perintah bukan tak ikut syarat lagi tak ikut perintah kata semayam empat buat tiga tak ikut perintah atau tidak menyempurnakan rukun oh tak ada tamak ni no sembahyang rukun tu macam sujud tu macam gagak mematuk sesuatu ha, rukun dan syarat sebab rukun ni hak dalam sembahyang yang perkara di dalam solat syarat ini adalah perkara wajib di luar solat jadi, dua-dua perkara wajib dan rukun ini dua-dua syarat dan rukun ini mesti dipatuhi ataupun mesti dibuat dan dipatuhi. Jika buat dan tidak buat, tidak dipatuhi, maka dikata telah pelanggaran syarat. Bila langgar syarat, maka kita macam tak buatlah. Walaupun dah buat. Ketiga, ketiga ni buat semua. Cukup lengkap. Cukup tapi tapi tidak sempurna. ha, pensiasiaan tu tidak dapat sempurna mungkin 20% 30% bukan bukannya 100% Melakukan perintah dengan memenuhi syarat dan rukun. Rukun buat perintah buat. Serta menyempurnakan. Sempurna dah dari segi perintah tadi. Tetapi tidak dengan keikhlasan. Dok ikhlas. Buat dok ikhlas. Bahkan dengan riak ia juga termasuk mensiasiakan. Perintah ni tak ikhlas. Um, tak ikhlas. Benda ni tak ikhlas. Buat semua cukup muka tapi tak ikhlas. Tak ada pahala lah. So, tak ada pahala. Boleh juga termasuk dalam mensiasiakan perintah ialah dalam menunaikan perintah dia mengkhianati orang lain. Ha, jadi kalau kita tengok dari segi makna pula, ikhlas lah. Ha, yang keempat ni lah. Tapi ni, ni pendapat yang keempat, yang ketiga tadi mudah faham. Jadi yang keempat ni ialah saya tak sebut yang keempat. Saya sebut pendapat yang membolehkan. Boleh juga termasuk dalam mensisakan perintah ialah dalam menunaikan perintah dia mengkhianati orang lain menipu berbohong menzalimi orang lain dan sebagainya maknanya di segi muamalat dia mu'asyarak dia, mu akhlak dia tu tak betul ibadat dia okey ibadat dia iman dia okey ibadat dia okey cuma muamalat dia tak betul sembahyang dia bagus sembahyang di masjid masyaallah Alhamdulillah oh, masya-Allah sembahyang dia banyak masjid. tak tinggal masjid, masya-Allah tasbih tak tinggal tapi bila muamalah tipu orang, bila jual tipu orang, ha, bila muasyarah tipu bini, tipu isteri, cakap tak betul dengan isteri. Tak apa ustaz, bahun sunat. Ha tu muasyarah dia tak betul. Bila akhlak pula? Masya-Allah Pak Haji, tapi juga, oh hina sungguh kau orang. Dia mahu suka menghina orang suka menghina orang ataupun suka mengungkit ada juga orang masya Allah dia bagi bagi pun bagi tapi suka mengungkit ke orang suka ungkit Allah Taala tak suka orang ungkit nak bagi bagi ya lah. tak payah ungkit lepas bagi jangan ungkit dan ada ada ni menyusahkan orang bagi juga tapi menyusahkan orang pada yang dia bagi ha, jadi Orang sebegini akan membawa amal orang yang ikhlas dia bawa amalan dia di akhirat kerana amalan solehnya tadi sahih dia buat dengan betul ibadat dia tadi betul biasanya ibadatlah dan ikhlas tetapi disebabkan zalim dia tadi dia buat zalim ke orang terhadap sesama makhluk, menzalimi makhluk-makhluk yang lain, menzalimi orang-orang yang lain, maka segala amalan akan diberi kepada orang lain sebagai bayaran kepada kezaliman. Dia kerana dia buat zalim, habis bayang puasa. Gitu. Puasa satu orang tu habis duk bagi ke orang saja. Habis puala puasa dia, habis segalanya. Sebab apa? Berkadar mengikut kezaliman yang dilakukan sebab tu kita kata lima ni penting asas dia ni basic dia ni muamalat ibadat imaniat imaniat ibadat muamalat muasyarah dan akhlakiat setelah pahalanya habis maka bila dah pahala habis dah duk bagi kat orang bila dah habis dah bila dah habis dah pahala ni bagi ke orang Maka dia akan tanggung pula dosa orang lain Maka terpaksa tanggung dosa orang lain Orang yang sebegini Imannya dan ibadatnya betul Tetapi disebabkan muamalatnya Muasyaratnya dan akhlaknya yang salah Menyebabkan dia menjadi muflis di akhirat Jangan kamu melampauinya seperti di dalam hukum di bawah. Ada satu lagi jangan melampaui hukum tadi. Jangan melampaui hukum. Fan ma qabalakum minan nisa masnasa wasulasa wa ruba. Maka kawinlah dengan siapa yang kamu berkenan daripada perempuan-perempuan lain. Hak lainlah bukan perempuan sama. <tuh> Iaitu dua-dua, dua atau tiga atau empat. Masna ni kita terjemah dia dua-dua Maknanya dua lah Masla uh, sulas ni tiga Tiga-tiga terjemah dia Tiga-tiga, dua-dua, empat-empat Tapi kita terjemah dua, tiga, empat Batasannya sampai empat Maka jangan dilang, dilangkau Batasannya sehingga lebih daripada empat Syiah kata lapai belah Dua-dua ha. jadi empat Tiga-tiga jadi enam Empat cepat enam Sepuluh, sepuluh. Empat empat lapan Empat empat lapan Haa Empat empat lapan Sebab dia kata Wow tu Wow tu jamuk tu Masna Dua Kalau kita kata dua Dan Tiga Dan empat Dua campur tiga Lima Campur empat Sembilan Sembilan juga Kalau kita kata macam tu Wow tu Wow tu bukan untuk Makna ataf Wow tu walaupun ataf Dia tidak memberi makna Wow Dia memberi makna Au <tuh> Atau wau wow memberi makna au wau wow memberi makna, itu dalam nahumulah qum fid dunia ka gharib oh au abirus sabil au tidak memberi makna atau di situ au memberi makna au itu memberi makna apa memberi makna bal qum dunia dunya ka gharib au abirus sabil tak bal abirus sabil ah kita tengok pula dari segi nahu pula dari segi kata-kata huruf-huruf yang kata hubung yang walaupun uh, fi juzu'in nakhla menggantungkan seorang itu di dalam pokok kurma juzu fi juzu fi juzu'in nakhla uh, maknanya bukan fi itu bukan memberi makna ala juzu'in nakhla di atas pohon tamar okey maksudnya begitu batasan dia empat sahaja Had, ada hadis menyatakan Berfikirlah kamu Tetapi jangan berfikir tentang Zat Allah Kita dibenarkan untuk berfikir Dan bertafakur Kita boleh berfikir tentang Ciptaan Allah Tetapi apabila sampai Ma khal, man Dalam bab was-was no? Maka kita mesti berhenti berfikir itu Siapa cipta Allah Sahabat katakan Ada sesuatu dalam hati mereka Yang mana mereka rasa kalau nak ucapkan belajar biarlah, biarlah jadi arang pun tak apa, jangan ucapkan perkara tersebut dalam bab was tengok balik. Ada sebagai perkara yang sengaja perkara itu didiamkan oleh Allah. Allah diamkan saja perkara itu. Dan jangan kamu bahaskan. Tak perlu bahaskan. Diselidik dan halusi akan perkara itu. Bas aman tu billah. kita beriman saja. Ketiga-tiga hadis diriwayatkan oleh Imam Darul Qatni. Darul maksudnya nisbah dia kepada sebuah bandar yang di Baghdad. Dar Qatni nama tempat di Baghdad. Maknanya dar tu rumah Qatn rumah rumah kapas tapi dah jadi dah pasir mas pasir tu pasir mas tu emas tapi dah jadi bandar pasir mas bandar yang terkaya walaupun dan bandar tu terkaya pasir mas ni bandar terkaya dan bandar yang mana penduduknya handsome handsome belaka dan dan cantik-cantik belaka. Sebab pasal mah dia minum mah. Dia minum air mah. Sebab tu comel. Wallah, saja je. Tuan-tuan marah pula orang pasal mah. Ustaz tu puji pasal mah pula. Dia orang pasal mah. Memang, memanglah orang pasal mah. Handsome. <laughs> Okey, Wallah wa'alam. Yang baik itu daripada Allah. Yang kurang itu daripada kelemahan muamalat yang tak betul akan memakan takwa yang hebat. Kata mutiara kata mutiara ustaz usno <laughs> ah ah Allahu akbar Allah <coughs> Jadi di sini di sini ah insyaallah alhamdulillah kita dah berakhir comel pasal mem aku pasal macam macam comel okey kita dah berakhir malam ni insyaallah kita ada pengajian kita masuk jilid kedua kita bersolat untuk pengajian umum kita akan buat kita bersolat dan jilid ketiga juga sambungan kita bersolat separuh kita bersolat di jilid kedua dan seluruh kita bersolat di jilid ketiga ha, di jilid ketiga seluruh jilid ketiga ni ha, seluruh jilid ketiga jadi di jilid ketiga lah ha, jilid kedua dan jilid ketiga Okey, insyaAllah kita akan sambung jilid satu 117 jam 117 oh, jam lah. campur dengan daurah lah campur ha, dengan daurah lah selesai dah kita boleh iman jazakallah maulana yang mulia atas segala nasihat dan teguran Insyaallah lah, ha, Insyaallah kita akan teruskan. Cuma saya Isnin ni sampai hari Kamis saya kena safar ke Pantai Timur, Terengganu, Besut dan Kelantan dalam jemaah lah ada urusan jemaah. So <coughs> jilid 6 ni saya dah buat dah. Semua saya pergi dia dia yang yang warna hijau ni kan. Ha, paper hijau ni Dia tak ada bulan Awal bulan 8 Dan Awal bulan 8 Baru benda ni dia order Sebab Dia ada dua saja Paper hijau ni Dalam dalam Malaysia ni Dia ada hijau dan merah So satu syarikat saja Yang <laughs> Yang ordernya Dia suruh so banyak-banyak syarikat tu pun Ambil dengan syarikat dia Dia yang ordernya Dan warna merah Sebab dia ni adalah teknik Kitab ni adalah sebab Dan teknik kita kita, -kita Arab yang hijau ni yang hijau ni kan yang hijau ni yang hijau ni paper ni tak ada paper ni tak ada sebab kita beli paper hijau yang kuning tu kita cuma kita lainkan dia lah je kuning dan merah ni dia buat dua slice yang hijau ni paper dia tak ada ini yang, yang mahal tu yang ni yang memang mahal so saya buat cantik kan Kopi dia tu cantik sikit Ha, ini yang dia mahal tu Yang hijau tu tak sampai lagi Dia kata habis Habis stok Ustaz So awal bulan 8 Barulah benda tu sampai Tapi benda lain dah siap lah Benda-benda ha, lain tu yang isi-isi dalam tu Dah lain yang luar tu saja tak ada Jadi kena tunggu sikit lah Kita beriman campur kita berilmu dan kita bertahar angkawin 130 jam dah masya-Allah 130 jam kita 600 jam lebih kurang insya-Allah selulu-selulu insya-Allah kita akan cuma hari Isnin Selasa Rabu Isnin Selasa Rabu kami empat hari tu insyaallah kita on juga malam tapi kalau bila saya kesusahan tempat yang tak ada internet dan sebagainya atau sibuk dengan program maka saya akan batalkanlah saya akan tangguhkan pada tempat yang lain tapi so stay on lagi hari Isnin Selasa Rabu malam itulah stay on lagi cuma Isnin Selasa Rabu kami so stay on malam tapi uh, Tengok keadaan kesesuaiannya Boleh ke tak Ataupun boleh buat pagi ke Saya akan outline. Sebab tu ada Kita ada grup whatsapp dan sekarang Sebab grup whatsapp tu penting dah sekarang uh, Grup whatsapp adalah Penting dah sekarang Sebab masa tak menentu dah Sebab kita dah Kita dah tak ada Kita dah PKPPP dah Sebab tu benda tu dah longgar Saya pun dah agak uh, Sibuk sikit uh, Tak banyak pun sibuk sikit Cuma saya perlu Saya perlu take time masa Dan uh, Dan apa tu dan dan uh, untuk daurah kita uh, form untuk daurah tadi uh, dah dikeluarkan tuan-tuan boleh berdaftarlah. tuan-tuan uh, boleh daftar daurah saya ingatkan jangan terlewat jangan terlepas pula ah uh, jangan sebab tu saya kata buat group tu senang kan ya grup kita pun dah ada 200 lebih dah senanglah untuk uh, iklan kat group dan saya akan iklankan juga di page lah saya akan elak lalipan Sebab kita pun tak payah nak pergi ke mana Nak pergi kejar ke mana so, Semua park buka Semua duduk depan saja. Walaupun tuan-tuan duduk di dalam kereta pun boleh Tapi cuma atas line tak ada line je lah Tapi saya tu lah perlu kena cari line tak ada line Tak apa insyaAllah yang baik itu daripada Allah lah Jangan lupa kita akan jumpa di daurah nanti Daurah tu pun saya rasa tiga kali lagi lah Bulan tujuh, bulan lapan Bulan tujuh dah dua kali, bulan lapan Habislah kita pun taharah kita bulan 9 no, ha, Habis dah PKPP PKP, PPP no. tu So bulan 9 saya rasa Kita akan masuk Kita berjana islah Jadi keempat untuk daurah insyaAllah ha, Jangan lupa kita berjumpa di daurah Dan semua ha, daftar awal-awal Jangan terlewat dan jangan terlepas pandang pula Allah malam Yang baik itu daripada Allah Yang kurang itu daripada kelemahan saya Aku lukuh lihazah Astagfirullahaladzim Di li wali wali daya wali jami' al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum ambat rahmatika ya arhamar rahim saya sendiri pun tengok maklumat kelas malam tadi tiada ha, whatsapp baguslah tu bismillahirrahmanirrahim Ya awalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya zalqowatil mathin wa ya rahimal masaqin wa ya rahamur rahimin Allahumma afil lana azubuna khalqana wa tajib lana kasbana wa kani tuzhib talabana ila shay'in ya Allah segala pembelajaran kami segala pahala dan pembelajaran kami yang kami belajar ini ya Allah maka ya Allah ya Allah jadikanlah dia kebaikan ya Allah dan ya Allah pahala pahala ini ya Allah ganjaran-ganjaran pahala yang Kau janjikan pada kami ya Allah kami sedekahkannya pada datuk-datuk nenek kami pada ibu bapa kami yang telah pergi dahulu daripada kami dan pada datuk-datuk nenek kami pada saudara-saudara kami dan umat-umat sekalian ya Allah ya Allah sampaikanlah kebaikan ini ya Allah kepada kesemuanya dan pada yang masih hidup ya Allah jadikanlah amalan ini dan kebaikan ini dan pahala kebaikan ini sebagai wasitah sebagai perantaraan untuk kamu menyelesaikan segala masalah kami Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar dan mudahkanlah kami ya Allah untuk seterusnya ya Allah untuk azam kami keazaman kami dan mudahkanlah kami ya Allah untuk menghabiskan kitab ini ya Allah supaya apa untuk kami amalkan dan kami sampaikan dia bukan hanya sekadar maklumat, tetapi menjadi makmulat dalam kehidupan kami. O Allah waalaikum salam waalaikum salam waalaikum salam waalaikum salam waalaikum salam waalaikum salam